Kerajaan komited dengan usaha merancakkan kembali ekonomi negara. Datuk Sri Ismail Sabri berkata ia termasuk mengembalikan momentum pertumbuhan semua sektor ekonomi dan mewujudkan sumber baharu. Sektor pertanian akan dipergiatkan dengan menggunakan teknologi pintar untuk meningkatkan produktiviti dan mengukuhkan tahap sekuriti makanan negara. Sektor pembinaan akan dirancakkan dengan penggunaan teknologi termaju merangkumi realiti terimbuh atau dengan izin augmented reality dan realiti maya atau virtual reality sejajar dengan pelan strategik pembinaan 4.0 bagi meningkatkan lagi kecakapan dan produktiviti. Sektor perlombongan akan memberi penekanan kepada pengeluaran mineral diproses yang mempunyai nilai ditambah yang tinggi. Aktiviti perlombongan yang lestari dan penghasilan bahan mineral baharu. Sementara itu, sektor pelancongan yang paling terjejas berikutan pandemik pula dijangka akan pulih dengan sasaran pertumbuhan 3.8%. Manakala sumbangan perusahaan mikro, kecil dan sederhana kepada KDNK pula sebanyak 45% dan 25% kepada jumlah ekspor pada 2025.